Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay mula. Assalamualaikum dan apa khabar internet. Jadi uh, first thing, selamat kembali kepada podcast tak bernama. Dah lama dah tak buat benda ni. First of all, aku nak minta maaf dekat korang dah lama aku tak... Dah lama kita orang tak buat benda ni sebab masing-masing ada... Dah ada. aku dia, dia mencari mood lah senang cerita. Aku baru habis test weh. Tak tidur malam. Baru hmm. terbit dua buku. Ya, yeah, terima uh, buku kolaborasi saya dengan Hasif Ryan. Dan juga uh, besok saya punya komik Webtoon Open Window akan masuk ke original brand anthology. Yay. Thank you, thank you. Finally. Masa, masa dah keluar episod ni, dah seminggu dah kot keluar lah sini. <laughs> tak <Sampu> dua. Belum lagi. <laughs> kan? Besok baru episod <laughs> satu dia keluar. Tapi benda tu dah lama dah kan. Dia baru masuk anthology tu kan. Ya uh, lama juga lah sebab masa tu macam daripada tahun lepas bukan daripada tahun lepas macam beberapa bulan yang lalu eh, masa ni macam sekarang Januari kan so macam bulan 11 macam tu macam dapat apa macam dapat offer lah time tu cuma dia kata jangan bagi tahu lagi lah so, sampai dah tanda tangan kontrak semua so bila dah tanda tangan kontrak semua saya kena senyap lagi sampai dia release baru kata yay okay dah tu so pun uh, atuk eh atuk lah Acik dengan Ma ada keluarkan buku baru juga eh? Ya benar. Ah, ya. Tajuknya Kudeta Puspa. Tengok ramai ramai orang nak beli. Ya, yeah, alhamdulillah. Aku kagak saya tengok kat Twitter tak habis-habis ada video je. <laughs> hey, ramai tak buat video. Macam mana dapat nama Kudeta Puspa? Ni kena tanya Hasif. Okey, sebenarnya asal taj tajuk asal dia Laskar Al-Kasma. Al-Kasma ni nama kumpulan kudeta tu. Al-Kasma tu dari mana pula? Aku pun tak tahu Nama macam sedap Aku ambil lah Aku pun tak ingat Aku pun tak ingat Aku ambil dari mana Tapi macam sedap pula Kalau buat nama Kumpulan kudeta Guna nama tu Guna je lah So asal Tajuk asalnya Laskar Al-Kasma Tetapi lepas fikir-fikir Lepas dah buat cerita ni Aku rasa Laskar Al-Kasma ni Dia macam Apa ayat dia Macam Bosan sikit Bosan sikit kot Macam sinetron Indon Ah betul So So aku tu so lepas uh, dah separuh jalan bu, uh, tulis manuskrip Kudeta Puspa ni baru dapat idea untuk tukar tajuk kepada Kudeta Puspa. Yelah sebab dia buat Kudeta Puspa ni pula sebab Nisha Nisha, Nisha ni kan perempuan. So ha itulah. Puspa uh, tu apa? Puspa ni nam, dia kalau tak silap aku bunga. Maksudnya bunga. Dia bahasa klasik untuk bunga. Aku tak ingat Sanskrit ke Sanskrit kot. Uh, puspa ni. Tak ingat pula. Tapi dia dari bahasa klasik lah. Macam mana kau boleh... Ah. Apa, dia, apa dia? Sama, sama, sama. Sama, sama. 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 Ah, aku pun tak ingat. Ah, aku tanyalah. <laughs> tanyalah. Uh, ah, lepas tu macam mana kau boleh ada idea nak collab dengan Mas? Ke memang masa kau tulis tu kau Mas saja yang boleh buat benda ni? Eh taklah. Ah memang asalnya aku nak aku nak buat sorang-sorang lepas tu macam aku dah ada idea untuk apa setting dia punya keadaan politik apa semua. Tapi aku ada masalah sikit untuk buat karakter dengan plot. So dia asalnya watak watak utama sepatutnya lelaki. Tapi entah kenapa aku tak boleh relate betul dengan watak lelaki ni. Dia macam apa konflik an, konflik dalaman anak raja lah. Which is something yang aku rasa macam best. Tapi mungkin aku belum pandai nak buat konflik macam tu. So aku so lepas mincang-mincang dengan ma dia kata apa kata kita buat tukarkan watak utama tu dengan Nisha watak perempuan sebab Nisha ni dia watak perempuan yang tinggal dekat bandar pinggiran slum lah so lagi banyak konflik untuk dia so bila buat tu dia macam cerita tu dia lagi zoom lagi lancar gerak dia so sebab itu kita orang decide untuk sorry kita orang pilih untuk gunakan watak Nisha satu lagi apa nama uh, function saya memang selalunya saya macam Daripada saya guide dengan saya bagi tahu sebab hasil punya watak Nisha tu lagi solid daripada mana-mana watak yang lain. Ah betul watak Fakri ni dia macam okay, sebelum ni ada banyak lagi lah watak. Ah ada dia yang setakat ni yang keluar baru Nisha uh, Fakri tapi Fakri pun dia tak muncul sangat Kiresh dengan Bung Raiden. Jauh-jauh ni novel bersiri ke? Ah, ha, novel novel bersiri dia aku, di, aku, cadang harap habis dalam enam buku. So ada lagi lima. Sebenarnya kalau lagi cepat lagi bagus lah. Tapi aku harap tak lebih lah. Mm -hmm. Tak apa. Tak, tak, semua orang dapat jadi mesin. Nah. Yeah. Ha, <laughs> betul? Bangang punya Kazuma. Kamachi Kazuma tu bengong tu. <laughs> Allah. <laughs> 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 like like hidup dia hidup je dari Ya yeah, betul dia Apa orang panggil dia Writing machine Setahun keluar tiga buku kot Novel Oh gila ah, kal Kalau kat sini Hilal Ashraf lah tu Dia setahun memang tiga buku Gila produktif Bila aku nak sampai tahap tu Produktif tak lah. Dia, dia datang mana idea banyak-banyak macam tu Entahlah kak, entahlah. Mungkin sebab Tuan Hilal ni pun dia penulis sepenuh masa. So nak tak nak dia kena jadi produktif lah kalau aku pula separuh masa, separuh masa je lah sebab aku ada kerja tetap. So, kal so kalau kurang produktif pun mungkin tak apa sangat. Kalau setahun satu buku tu kira okey lah, steady lah. Ah uh, satu lagi, Hasif dia collab dengan saya kan sebab fighting scene lah. Saya saya tolong handle fighting scene untuk Hasif yang especially part lawan atau untuk perfeeding macam contoh fakta berkaitan dengan variasi Saya yang tolong Hasif. Aha, ada banyak ah uh, scene lawan tu yang aku tak boleh nak imagine so kadang-kadang kalau Mariam dia tak bagi thumbnail dia akan bagi, dia akan bagi contoh apa movie scene ke untuk aku video. buat ha, video untuk aku buat reference lah. So satu dari situ ha, satu lagi <laughs> game. Nak tengok anime pun macam bergantung lah sebab dia macam ada certain element dalam anime ni bila aku cuba buat dalam perkataan dia tak terjemah dengan betul lah tak tak sampai. Bunga bunga. Ha? <laughs> bunga. <laughs> <laughs> ta, tak. Kau bayangkan One Piece dalam novel. Macam mana nak tulis? Allah. Oh, Aku oh. Pun tak tahu. Aku pun tak tahu. Yang pasti <laughs> yang tahu. pasti kalau Oda buat novel one, one, Piece mungkin dia mungkin banyak setting lah kot. Lampau banyak. Ah, ha, set, setting lah. <laughs> setting lah yang paling vivid, paling susah nak apa? Describe. Mm, betul. Tanya so, yeah, Steven, kau kau cikgu kan? Ya yeah, betul Jadi ni jujur lah Kau pernah tak dapat idea kan Yang kau habis saja satu buku Bagi anak-anak murid aku Bagi viral kan Kau pernah tak ada idea macam tu Idea tu ada Tetapi aku macam Tak kot Aku tak buat Aku tak buat macam tu kot Dia rasa macam Kalau boleh aku tak nak Pergunakan anak murid Untuk kepentingan aku <laughs> Kalau dia minat ah, uh, Okey lah Aku cuba, aku bagilah Agar lah ada, ada tak anak murid kau yang kata Apa cita-cita dia Dia jadi dia, dia pulis setakat ni aku tak jumpa lagi tapi aku nampak ramai yang nak jadi pelukis komik lah oh wow dia, okay. ah, dia ada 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 budak lukisan dia hebat lagi ok lah daripada lukisan aku obviously <laughs> <laughs> dia macam kadang ada lah beberapa budak dia datang jumpa aku cikgu cikgu baca komik saya cikgu Okey tak macam okey je uh, ah, macam tu lah ada. Oh, takkan data-data Chekong cantik tak nak di sampah kau buang. Ya, tak. Aku tak. Aku tak boleh nak buat macam tu. Ya, kalau dia pada akulah. Kalau budak kau kau bagi, kau bagi harapan dulu kau, supaya dia boleh develop. So nanti hmm. nanti bila masa sampai umur yang sesuai barulah kau cakap apa kekurangan dia. Buat masa ni bagi dia buat sehabis bagus dulu. Ya, okay. Dah tu nanti baru bagi reality. Tua-tua ah, ha, -tua nanti boleh lah Nak sampahkan apa Boleh lah <laughs> Budak tak apa dulu Bagi dia, bagi dia apa Berkembang sejauh yang boleh dulu Dah jam berapa? Ah ada yang dah jam Empat Dah jam tiga Aku biasa ajar dah ajar satu dan dua Tapi entah kenapa ah, Budak tahap dua pun macam Tu sikit dengan aku Aku pun tak kerti nak explain Ah, aku, dia, tengok, dia tengok kau ni berjiwa muda kot Kot hmm, um, Yelah Kot lah Kot tak pun tengok ni, eh. ni cikgu sedang dibuli ni. Ah, um, aku rasa aku rasa itu lagi tepat aku. Sabar ajalah. Eh, seriuslah aku, aku sekolah dulu boleh cikgu juga. Oh, <laughs> aku tak terkejut. <laughs> <laughs> kalau kau. <laughs> <laughs> aku tak terkejut kalau kau. Aduh. Hmm, Tentulah aku. Okay, so uh, hari ni kami punya topik ialah untuk membincangkan uh, proses penulisan komik atau buku. First thing lah, sebelum sembah pasal proses korang menulis lah. Korang ada tak satu idea, bukan satu idea, satu cerita atau cerita, konsep cerita yang mengubah korang punya perspektif? Ada tak? Uh, panjang cerita. <laughs> Kalau untuk saya, actually ada tau. <laughs> Ada beberapa lah tapi yang paling nak kata paling tak juga tau dia sebab dia, benda ni berlaku masa saya belajar dekat universiti lah masa tu kan saya ada masalah saya suka gila dengki dengan orang, -orang kawan saya tau yang seorang ni uh, tapi yang pertama saya tak nak mention siapa dia lah tapi sebenarnya saya ada masalah dengki lah sebab it, dia macam lagi better daripada saya uh, on certain things. So saya macam susah hati gila tau pasal saya apa nama saya macam saya sentiasa tidur dalam kelas so saya macam dan pembelajaran saya pun macam mula merudum tau time tu so saya apa nama saya susah hati tau uh, apa nama uh, sebab saya dengki saya, sebab saya tahu dia pointless untuk saya dengki sebab kawan saya tu walaupun apa nama merudum dia dia antara yang tolong saya juga tau jadi saya macam saya tak nak mendengki dia tau jadi saya macam heaven saya macam susah hati jadi saya macam struggle nak hilangkan masalah dengki saya tau. Even sekarang ni pun saya ada masalah dengki dengan ramai orang juga. Tapi... Hai Mariam. <laughs> ya, saya tahu. <selalu. laughs> <laughs> tapi uh, apa nama, uh, selepas tu, uh, saya tukarkan soalan saya tau kepada kenapa saya mendengki tau. So daripada situ kan Dia macam jadi satu struggle Sebab saya tak boleh Nak menjawab pun soalan saya tu tau Kenapa saya mendengki Masa tu saya buat blog tau Saya tulis uh, dekat dalam blog kan So saya tulis uh, cerita lah Just cerita random Apa-apa benda yang masuk dalam otak kan Kemudian ada satu cerita ni Dia macam hit dengan Saya punya feeling tau Jadi saya cuba explore Dan saya cuba kembangkan Dia punya cerita Dia cerita pendek aje. Kemudian masa uh, saya kembangkan Saya baru perasan uh, Sebab watak tu Kisah dia pun Pasal dia dengki adik dia juga tau sebab kiranya macam kisah lain bapa kan and then uh, bila saya buat cerita tu saya baru faham yang saya dengki kawan saya sebab saya sedih dengan nasib saya saya terlalu ha saya terlalu sedih dan saya benci dengan life saya sampai saya kena membenci orang lain supaya saya boleh teruskan hidup so jadinya kau kau nulis ni sebagai escapism ah Ya memang escapism lah Lepas tu apa nama Tapi lepas saya buat cerita tu juga Bila saya nampak cerita tu punya ending Macam mana saya endkan dia Saya rasa macam Saya dah tak ada sebab nak dengki kawan saya dah Masa lepas saya dah buat tu Memang saya stop dengki kawan saya lah Lepas tu Kemudian dah the grad Dan last apa uh, Dia dia go for day daripada saya lah Tapi saya apa nama Saya just apa, buat komik je Tapi <laughs> okay lah okay, ya. Dah aku bayangkan ni Aku mah macam Meletupkan internet tulis Kenapa aku patut cancel dia <laughs> Tadi lah macam tu. <laughs> tapi itu antara salah satu cerita yang macam mengubah saya lah. Sebab dia buatkan saya, saya still dengki orang. Tapi sekurang-kurangnya kan saya dah macam tahu dah apa yang buatkan saya mendengki. Jadi bila saya ada masa macam saya nak benci orang ke apa kan saya cuba check. Okay, aku sedih dengan diri aku ni. Yang dia? yang aku sedih sekarang ni. Just macam tu je aku selalu ingatkan lah. kira macam check mental health lah kira Kalau macam aku cerita yang macam mana? Cerita yang mengubah perspektif aku. Sebenarnya cerita Parasite. Movie Parasite. Oh. Parasite. Ah, ya, yang Korea tu eh. Yang Korea tu. Ah, eh tak, uh, kita cakap pasal cerita yang uh, kita buat ke atau cerita orang lain buat? Ah, tak, mana-mana tak apa ah, Pengalaman lah senang cerita Tapi kan sebab aku tak tulis cerita jadi aku ambil cerita orang lah <laughs> okay. <laughs> okay Aku macam perisai tu aku, aku terkejut sebab how dia social commentary dia lah Yang tu yang macam, sebab sebelum ni aku tengok movie, kot manga ke buku ke as an entertainment Ah, ha, jadi bila aku tengok Parasite saja macam wow ada ada orang boleh buat cerita macam ni kot. Cerita yang betul-betul bagi kita fikir lah yang tu lah. Uh. Sejak so, Parasite keluar keluar dari 2019 kan? Ha, 2019. Betul. Ha. Hmm. Ada beza ke sebelum dan selepas kau baca tu? So kau tengok cerita tu sorry. Tak, Parasite yang Korea punya bukan yang manga. Ah, ha, yelah apa, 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 apa perbezaan yang lepas kau tengok tu? Oh perbezaan dia macam aku baru nampak yang storytelling media ni eh so, storytelling media medium dia bukan hanya untuk hiburan. Hmm. Dia boleh lebih daripada itu sebenarnya. Sebab sebelum ni memang aku nampak as for fun je storytelling media ni untuk apa entertainment value saja untuk hmm. bagi kita rasa happy tapi bila tengok Parasite tu aku macam what the hell ada boleh ada juga cerita macam ni. Ha. Sebelum tu kan cerita cerita apa yang paling orang kata mind mind boggling untuk kau lah. Sebab aku It nak kasih macam konsek, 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 konteks, ni macam kau dah letak uh. Uh, parasite tu kat nombor satu kan. Apa nombor dua engkau uh. kau? Apa nombor tiga kau? Okay, kalau kalau sebelum parasite bagi aku, style sikit je yang paling macam wow. Aku nampak. Wow, <laughs> cool je. Cool je. Kan? So like, gila lah dia sayang perempuan tu sampai dia buat macam tu. Ya dah, ya dah, ya dah, bla bla bla. Yelah. I mean, <laughs> not to say not to say it's not good lah, but it's like when, when, apabila tu menjadi reaction kau, then itu sahaja yang menjadi reaction kau. Aku rasa ah. macam benda tu membazir sikit. Ya. Yeah. Okay. Membazir macam mana? Dia yeah, membazir untuk aku dari okay. Huh. It's cool. So what? Ah. And ah, mm. dia dia macam dia macam plot twist kot. Plot twist tu gila tapi so oh, what? <laughs> <laughs> And ni bukan dari segi cerita lah. Ni dari segi orang yang react kepada cerita. So, kalau seorang tu dia rasa benda tu macam cool atau benda tu macam menarik atau plot tu dia gila-gila kan. Most people don't really take the the thought macam so what? So what kalau dia cool? Apa oh. re apa relationship benda ni dengan aku? Oh, okay, okay. okay. It's like the yeah. next step. Yeah. It, it, it's like the next step dalam membedah cerita lah. Uh, okay, okay, okay itulah macam enlightenment yang aku tengok parasite tu kan ah betul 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 itu yang aku rasa betul it's like you you find you finally see macam ah things yang kau tak pernah nampak sebelum ni ataupun kau nampak ataupun kau menentu menolong kau mencari kata-kata yang boleh menerangkan apa yang kau rasa ah betul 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 Yeah, kat kau tak pernah ada enlightenment macam tu enlightenment nah aku ada tapi panjang cerita ceritanya Asyik dulu lah. Hasil, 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 dulu kena pendekkan dulu kan, lah. <laughs> <laughs> tak Tapi nanti atuk boleh sambung kot. <laughs> Fikir dulu. <laughs> Gini lah aku ke sekarang? Ya. Nah. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Oh, ah, okay. Kalau apa? Kalau aku, kalau untuk cerita yang aku buat, kayalan lah. Sebab kalau kayalan ni, dia cerita pasal aku yang tak boleh nak terima. Kenapa aku Aku susah sangat nak capai apa yang aku nak. Padahal orang lain senang saja. Itu yang paling aku tak boleh nak terima sebelum ni. Dia ma dia macam kenapa orang lain kalau dia nak jadi penulis dia memang boleh. Kalau aku nak buat aku tak boleh buat. Operatif aku bersama aku pun tak boleh buatlah. <laughs> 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 Tadi dia, dia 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 macam kenapa kenapa orang lain uh, kalau dengar cerita pasal rejection contoh oh uh, adalah kena reject 2 3 kali uh, lepas tu dapat dari buku aku masa tu dalam 25 masih tak dapat so macam 25 cerita ah uh, 25 uhum. betul dia bukan dia buk, uh, apa dia cerita adalah dalam 3 ke 4 ke mungkin lebih aku aku pun tak ingat sangat tapi yang pasti total 25 lah 25 rejection aku terima masa dulu. Macam mana kau nak pitch cerita kepada publisher biasa? Dia biasa tulis pro, tulis proposal lah. Lepas tu bagi manuskrip atau manuskrip full ataupun tiga bab pertama. Biasanya macam tu lah proses dia. Manuscript full, oi, full lama. mak. Ha, sama <laughs> ada manuskrip full ataupun tiga bab pertama. Macam tu Kalo lah. 50,000 patah kata perkataan. <laughs> Semata-mata nak kena reject. Ya. Yeah. Dia <laughs> dia, dia <laughs> Ah ha, ma macam tu lah tapi le lepas tu aku macam tak boleh terima kenapa aku kena jadi cikgu <laughs> dia, dia dia macam ada eh? ha, mungkin dulu mungkin dulu aku ada anggap ha, apa kerja cikgu ni bosan lepas tu mengganggu mungkin dululah kau tak suka budak ah eh? ha, sebenarnya aku tak suka budak Oh. oh, saya, eh, saya ni, aku tak ni kalau ni kalau tak, pelajar tak, kau tak. dengar ni kan. Ah, tak, <laughs> tak, dia dia aku bukan tak suka budak sebab budak. Dia aku tak suka budak sebab orang cakap aku macam budak-budak. So aku nak lari jauh-jauh dari apa yang menyamai aku macam tu. <laughs> macam tulah. Ni, ni, memang sesi sesi spill the tea mencurahkan uh, semua insecurity ah. Uh, <laughs> betul <laughs> lah <laughs> dia, betul <laughs> lah Kal, kalau kalau ada yang trigger ke apa ke saya minta maaf awal-awal lah so uh, berbalik pada cerita dia macam bila aku fikir balik kenapa aku rasa bos benda tu bosan ataupun dia sekali tak suka sebab lepas teroka lama-lama tu aku mula faham aku rasa macam tu sebenarnya Aku sendiri tak yakin yang aku boleh buat kerja tu macam mengajar ni. Dia dia bila satu benda aku takut paling takut dengan kerja cikgu ni adalah aku macam apa orang panggil membentuk masa depan orang lain. Kalau aku sendiri rasa masa depan aku tunggang langgang, macam mana aku boleh nak tolong budak supaya dia dapat masa depan yang cerah? Aku sendiri tak boleh nak tolong aku sendiri, macam mana aku nak boleh tolong orang lain? Sebab tu aku tak nak jadi cikgu. Salah satunya. Besar-besar deep sangat ni uh. tiba-tiba. <laughs> macam tu. <laughs> macam kita cakap tu Aku rasa Faiz ni kan nanti macam apa aku nak letak title ni. <laughs> <laughs> sorry, sorry. Penelis uh, juga manusia. Ah, <laughs> uh, Tapi macam ni lah. Kalau uh, apa kau nak cut ke apa boleh lah. Aku, aku tak kisah pun. Uh, ni, this is goal. This is goal. Aku pun tengah susun uh, apa aku punya fikiran ni. Ah, uh, Terus so, macam ada lagi. Yang tu satu yang tu satu lah yang pertama yang pasal kenapa aku nak dapat apa yang aku nak tu sangat susah. Pasal so, kenapa aku tak nak jadi cikgu. Ya yeah, sebenarnya aku tak aku tak nak buat apa-apa kerja yang melibatkan aku perlu berdepan dengan orang. Tapi ironinya masa aku jadi penulis pun aku kena berdepan dengan orang berdepan dengan kritikan ah so macam irony lah irony lah benda tu so itu salah sebab itu aku cakap kayalan pun dia ubah perspektif aku so dia macam nak tak nak aku kena berdepan dengan orang aku kena berdepan dengan diri aku sendiri juga so dia kisah kayalan macam tu lah Mela, Mela aku nak tambah perencah lagi kasi famous lagi buku hasil apa yang ada dalam karyaan tu yang uh, sangat personal untuk kau pertama Razan tu lah yang imaginary train tu ha yang kedua, yang kedua pasal aku pasal aku pernah rasa benci dengan mak aku dulu ha, padahal dia buat tu dia memang dia parents aku memang dia dia orang rasa apa kerja penulis ni dia tak ada masa depan bukan niat dia orang nak apa nak kata aku ni tak ada bakat ke apa tapi dia senangnya itu cara dia orang untuk lindungi aku, lindungi aku jugalah. Dia macam aku ni nak kejar impian yang aku pun tak pasti boleh dapat hasil ke tidak. I mean kalau dah kau tulis 10 tahun pertama tu pun kau masih tak dapat hasil. Memang orang akan apa? Petikailah. Kenapa nak kejar lagi? Even adik-beradik adik, aku sendiri pun akan tanya. Nanti je lah. Dia ada cakap macam tu. Kawan pun cakap dia sampai cakap kau berhenti lah jadi penulis bukan sebab dia kata dia nak kata aku tak ada bakat dia cakap dia tak sampai hati tengok aku asyik sedih dia cakap macam tu macam macam tu lah eh hati apa orang nangis ke? nangis ke? tak, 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 lah dia macam aku pun nak lah tak, dia <laughs> macam aku <laughs> macam <laughs> eh tak apa aku cakap benda ni <laughs> ah, sila, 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 sila. ah, ah kan, Hmm, Siapa cakap, Siapa je kalau, kau nak ah, dengar kalau orang, nak ah, Kau nak dengar orang Melayu mana je Yang cakap pasal feeling-feeling macam ni Aduh Aduh Lagi-lagi <laughs> pula laki kan Eh tak Dan, eh, Ini satu benda ah. yang penting Sebab hmm? Apa uh, nama kita selalu cakap Yang lelaki tak boleh benarkan menangis tau Then hmm. If, it's okay to cry Just cry And But it's okay to cry Wah, wah, dah, ah, eh, wah, dah. dah. Oh. Oh. <laughs> eh tak, tak, Aku tak nangis tau <laughs> Suara aku macam tu ke? Ha oh, ya yeah ke? Ya Allah malunya Eh it's okay It's okay sebab Apa boleh rasa sebab awak lah It's okay It's okay It's, okay. it's alright Come on it's alright Dia macam Lepas aku tulis Skyline ni Aku mula faham Perasaan mak ayah aku Macam tu lah Dia, dia, dia macam Antara sebab Dia orang Nak aku jadi cikgu Sebab dia orang Risau dengan aku lah Sebab Aku dulu selalu sakit dia selalu sawan. So, macam dia sampai efek aku punya social skill dengan aku punya ni lah. Dengan hmm. cara aku berhadapan dengan dunia tu sendiri. Dia macam orang cakap aku shallow tau. Tau Aha. shallow? Haa. Dia, ha. dia, dia, aku ni macam berfikiran cetek lah. So, macam kalau dengan, dengan ada masalah macam ni macam mana aku nak hidup nanti. So, sebab tu in a way aku, uh, dia orang paksa aku jadi cikgu. So, dia orang tak nak masa depan aku terumbang ambing sebab sebab masalah yang aku hadapi ni lah. Uh, tapi so sekarang dah sekarang dah okey lah sikit. So macam uh, ada duit. Alhamdulillah. Lepas tu dah cover sedap sampai beratus. Lepas tu tu lah apa. Bila dah mengajar tu barulah aku faham rupa-rupanya apa yang aku kena ni apa yang aku kena bagi diri aku buat adalah Biasakan diri dengan keadaan Bila aku dah biasa Alhamdulillah memang Mengajar pun okey lah Aku punya surrounding pun okey Aku punya rakan-rakan cikgu pun dia Dia orang sangat sportif lah dia, dia orang macam bagi nasihat ke Tunjuk ajar ke Apa-apa support macam tu lah Perangai dia orang Dia orang memang sangat Apa menyokong, menyokong lah Dia banyak membantu Dia orang pun tahu keadaan aku So tu lah Oh, dia orang tahu yang Hasif ada masalah sawan juga eh? Ah, ha, dia orang tahu. Pernah sawan kat sekolah ke? Ah, sekolah tak pernah lagi. Tapi aku harap uh, takkan pernah lah. <laughs> Sebab biasa kat rumah. Last kau sawan bila? Dua tahun lepas dalam bulan dua. Lama juga tu. Ah, uh -huh. so kalau dulu masa mula-mula aku sawan biasanya dalam selang sekali selang tiga hari. Uh, oh, wow. Uf. Selang tiga hari. <laughs> Yang banyak ha. aku tawar dalam dalam kereta. Aduh. ah, sebab tu mula-mula aku takut bawa kereta. Aku masa kerja baru aku tak belajar bawa kereta. Tu pun kena, dah kena paksa sangat. Aku dah tak boleh lari. So aku kena bawa. So lepas tu okey lah Aku tak nak bawa kereta mesti sebab aku takut sawan. Kereta pun susah nak bawa tu. Besar. Ha. Motor pun aku sebenarnya balik kampung bau ni aku baru belajar nak bawa untuk pertama kali dalam hidup. Aku tak pernah bawa motor. Tak apa. Aku tak pernah bawa motor. <laughs> oh ya, oh, ke? Mak aku sayang aku. Buat dulu. <laughs> <laughs> dulu aku nak bawa motor ke? Lepas tu semenjak ada kereta dah stop bawa motor. <laughs> <laughs> aku ni aku ni motor pun tak ada sebenarnya tapi dot eh. fikir aku dot fikir mungkin uh, kalau ada rezeki nanti nak belajarlah lesen motor nak aku ke ada ke at, aku, tak sentak <laughs> sen tak, tak aku rasa senang sikit kot uh, kadang, kadang in certain situation aku malas bawa kereta sebenarnya Naik <laughs> basikal <laughs> Untuk untuk pendengar dari PDRM uh, Minta jangan saman Asif ya eh? Terima kasih <laughs> Sorry tau <laughs> <laughs> Lagi apa Ah, Kalau Uh, time ni lah nak apa ni nak market kau punya buku Khayalan apa cerita ada lagi jual tak kat mana nak dapat ah okey ok Khayalan dengar ni nak baca ke ok Khayalan kor uh, korang boleh dapatkan di kedai buku lah MPH popular popular tengok kat tengok tempat tem macam tak berapa MPH Kinokuniya SMO bagi yang duduk dekat pantai timur lah lepas tu kalau kal tapi kalau korang nak apa sign dengan free gift card oh. percuma ah uh, beli dari aku lah ah uh, dah kena habis dah habis cetakannya tak dah tak ada dah ah uh, masih ada aku dia sekarang cetakan kedua dan last kali aku dengar terjual dalam 1750 copies ah uh, kalau nak kalau nak masuk cetakan ketiga dia kena 2000 lah tapi aku uh. rasa tak sampai lagi kot tak apa, tak apa. First time, first time. first time. Okay, okay lah tu. Cetakan kedua. Tak expect pula cetakan kedua. Kejap, job. Asyik good Kitanya podcast ni topik hari ni apa sebenarnya? Aku pun tak tahu. tak apalah. lah. Kesian pula Pak nak cakap kat. Tak bayang kat. Aku rasa orang suka je dengar. aku, aku tengah fikir apa yang Asif cakap ni kan. Dia kata yang orang kata pemikiran shallow lah. Mek, Aku cakap pasal mencari kata-kata untuk orang kata presikan perasaan lah kan. Benda ni, the more you share, hmm. more vocabulary kau akan develop. Ah. Kan? Contoh ah. macam e. macam Asif tu, dia start tulis untuk, to, sebab dia <laughs> frust kan. So, dia tuliskan berdasarkan pengalaman dia, reference dia punya perasaan semua. But, sebab dia cuba menulis satu dah menulis lepas tu dia cuba mendalami watak-watak watak yang ada dalam tu orang kata boleh kata perspektif yang berlainan dia dapat makna baru daripada apa yang dia tulis tu hmm. so in, a, in a sense kau, kau ni macam, -macam seolah-olah kau ambilkan nilai yang kosong menjadi satu macam mana? ambil kosong jadi satu? Sebab sebelum ni kau tak faham kan? Pastu Lepas tu kau menghasilkan satu yang kau faham. Ah. Dan yeah. benda yang kau faham tu memahami kan kau? Memahamkan Aduh. kau. Ah. Bukan sebab kau belajar ke apa tau. Sebab kau buat. Hmm. Dan hmm, kau betul. kata macam, okay this makes sense. Kenapa this makes sense? Walaupun kau mungkin tak cakap, kau tak fikir macam tu lah. Tak fikir consciously macam tu. Tapi still benda, proses pemikiran tu aku. Hmm. Nah, sebab benda tu juga apa yang saya rasa dengan komik saya yang pasal saya dengki tu atau saya membenci orang. Hmm. So benda. Ah, ha. uh, sorry sorry sambung. <laughs> ah kan nak cakap apa tadi? Tak aku lupa. Aku aku <laughs> apa lontan mulut berbunyi walaupun <laughs> tak fikir apa. Lagi satu aku tak faham kalau orang cakap fikiran seseorang tu cetek. Mungkin sebab diri aku yang dulu kot. Oh, Kau macam mana dulu. Dia macam aku sangat tak ber, sangat tak bergaul lah. Kau ni agak-agak hiki lah. Agak hiki lah, yes. Agak hiki. Sekarang macam mana pula? Uh, pasal kat sekolah. <laughs> kat sekolah aku uh, selalu kena bully lah. Macam tu lah. Sebab tu aku rasa macam the irony tau. Aku dulu benci sekolah. Tapi sekarang ni aku jadi cikgu. Sekolah kau cakap apa? Bersekolah kau ada cakap apa tak? Dia macam bodoh ke dia main apa orang panggil dia letak jari kat dahi tolak tu orang panggil apa tonyoh tonyoh bukan tonyoh tonjol tonjol dia main tonjol kepala macam tu lah macam tu lah dia harassment, harassment macam tu lah sekarang ni kau dengan kawan-kawan sekolah kau okey lagi ke macam mana tak ada, tak ada relationship aku ha. cut terus aku shut off ha. terus ha. Adalah ada lah so, ada lah seorang seorang tu seorang seorang tu masih kita orang kawan lah sampai sekarang sebab memang dulu kita orang best friend pun hmm ha. Okay, okay. Dan nak lagi ironi yang pembuli ni, dulu dia suka bully orang, sekarang dia jadi motivational speaker. <tik> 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 motivational speaker. wow. Motivational speaker. Ha. Memang macam dunia tak adil pun dia. Ya. <tik> yeah. Aku rasa aku rasa kan kalau aku kalau aku nak jadi engineer ke Nak jadi kerja yang hebat-hebat ke Aku rasa ke aku kena bully orang dulu kot Mungkin mungkin lepas baru aku dapat kerja hebat sikit Dia <laughs> sampai, dia, dia sampai macam dulu, dulu kat sekolah pun kan aku tak aku paling tak suka sesi motivasi. Nah, itulah agaklah. It's like you trying to find someone is making you a reason that you need to find for yourself. Di macam situasi kalau masa kau budak kan ataupun kau macam ni, ada orang suruh kau mandi. Okay. Kau memang lagi mandi tapi sebab orang kau suruh kau suruh kau mandi tu kau tak terus tak nak mandi. Faham. <laughs> kan? Faham <laughs> kan? Faham. Faham sangat. Ya yeah, sebab it, It's like When Apabila kau nak Buat sesuatu yang orang Kan You're acknowledging that point And you ask, It's like Macam kau menerima Pendapat dia orang Dan kau mengakui Pendapat dia orang tu Betul uh -huh. Padahal Pada awal cerita Orang tu tak ada pun Dalam fikir kau Kau tak yeah. Kau tak fikir pun Pasal orang tu kan Betul Ha uh Ha -huh. uh -huh. So, benda yang sama juga Jadi macam Yang motivasi tu lah Aku tak adalah cakap Semua motivasi tu teruk Tapi aku tak adalah uh, Aku rasa Aku tak adalah Ada pengalaman yang bagus Dengan motivasi Itu satu juga lah. Because The problem with motivation Is they assume Everyone is the same Ha, Dah cakap dekat On the same place On the same people Mesti lah oh, generalize everything Ma Macam orang Orang selalu cakap Kita semua ada 24 jam untuk hidup So 24 jam tu Orang biasa Okay Kalau dia ada 24 jam Kau ada 24 jam Kenapa kau tak boleh berjaya Macam orang tu yang ada Juga 24 jam sehari Macam kau Betul hmm, lah Dia tak fikir Walaik dia ya, live <laughs> Cuba Cuba kau <cuba> bayangkan <laughs> kan ya. Orang yang pergi naik LRT Ke uh, Ke Kerja Naik train Dua jam setiap hari pergi balik uh -huh. Dengan orang yang jalan 15 minit ke, ke, ke kerja uh -huh. Siapa yang ada lagi banyak 24 jam sehari tu Itulah <laughs> orang yang jalan tu kan <laughs> yeah. Tu, uh. it, benda ni selalu ada trade off tau Ni dah lah Aku ni dah lah Apa ni jumpa terapis aku Aku adalah masalah sendiri kan But it's Sebab aku ada masalah tu lah Aku ada Aku tak boleh conform dengan Certain ideas Daripada kecil sampai aku besar Hmm. So, in a way, benda tu juga membuatkan aku cuba nak cari meaning tersendiri lah uh -huh. Berbalik kepada soalan yang awal tu Kau cakap awal-awal tu pas, uh, apa ni, cerita yang uh, orang kata memberi satu kesan besar kan ha, Tapi aku, kali ni dah dengar cerita tu aku macam Wih, bapak macam mana dia punya, <laughs> kau daripada kecil memang kau ada Bukan thinking, daripada, apa style of thinking dia, macam mana lah critical. Haa daripada kecil ke? Critical kan real gila. Ah, uh, aku, aku rasa sebab kecil aku je ni. Kecil aku uh, adik-beradik aku semua enam tahun lebih tua dari aku. Paling kurang. So ah. then semua orang tu sama ada pergi universiti atau pergi asrama. So by the time aku enam tahun, diorang dah dah jalan enam. Kakak aku dah dah jalan enam. By the time aku dah jalan satu, kakak aku dah pergi asrama. So nak ikutkan aku ni duduk macam seorang kat rumah. Balik rumah terus main PS2 yada yada yada. So macam makin lama makin lama aku makin, makin suka macam tu juga aku macam that's also the way belajar English aku mm. I accepted that I was exposed to English so much that I can follow what they talking about even though some some people ini personal personal experience aku lah some people main bertahun pun English tunggal langgang Ha. So, well, also family uh, dui Bahasa duduk-duduk kat UK tu pun nolong kat lah. Paling pada cerita, aku masa kecil dulu macam tu. Aku tak ada ramai kawan dan family aku jenis yang uh, aku sebab aku kecil time tu dan bapa, mak bapa aku still kerja dan tak ada kakak adik-beradik, aku duduk dengan rumah main game. Aku susah nak keluar. Aku nak pergi keluar dengan kawan pun, mak macam risau juga kan. Padahal aku nak basikal tamat je. And, so, balik pada tu, aku makin lama makin tu kan, aku tak adalah, aku tak suka belajar. Aku suka belajar, aku tak suka dipaksa belajar. Faham tak? Faham. Ada tak satu masa yang kau apabila kau macam satu benda klik dalam, kalau tak kau kau akan cakap benda ni best? Ada. Uh, selalunya kalau aku macam tengok dokumentari lah selalunya. Kan? Macam ha. kau dah memahami apa yang kau sebelum ni belum memahami dan benda tu menjadi stimuli kau fikirkan benda lain pula yang berkaitan. Contoh macam dulu aku budak sains lah. Aku suka, aku suka belajar sains. Sekarang ni macam malas pula sebab ada banyak banyak math. But macam, <laughs> contoh macam apa nak bagi contoh apa lah. Contoh, contoh konsep yang baru belajar. Contoh aku macam cakap tadi lah, Yang aku macam cakap tadi. motivasi ni apabila aku mengemukakan premis bahawa ini bukan untuk semua orang. Dan aku memberikan aku punya reasoning kenapa bukan orang. Korang pun boleh menerima kan? Dan korang pun sedia menerima pendapat aku kan? Dan benda tu membuatkan perkecahkan aku menarik sebab kau boleh follow dan juga kau boleh menambah, menambah nilai argumen tu dalam kepala otak kau. Ni diam ni, faham ke tak ni? Aku faham, <t establishing> oh. mm. <tegur>. uh. aku faham. Uh, aku punya Sebab selalunya benda ni aku dapat dengan buat Twitter tau. Selalunya yang klik, part klik tu. So kadang-kadang bila menulis ni Banyak benda aku discover tentang diri aku juga lah Ya yeah. Itu so, aku hmm. Aku tak tahulah kan Aku suka cakap dengan diri sendiri hmm. Aku suka borak dengan diri sendiri Uh, ha, kalau ada macam argument pasal satu konsep Contoh macam dulu aku sekolah Tafiz Masa sekolah menengah dulu Sekolah Syarma Sekolah Tafiz kan <laughs> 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 Last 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 <laughs> shit poster kan eh? <laughs> Gila lah cerita <laughs> <laughs> Oh budak Tafiz Oh budak Tafiz Uh, sa -sa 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 aku, saya saya -sa aku aku kalau tahu aku bodoh pasal ni kan. Dia kalau tanya pasal Quran mesti mesti hampa betul. Hmm. <hid2> <laughs> Quran tak ingat langsung. Hmm. <tun> ya Allah, tu. Allah azan. <laughs> <Ayodoh. hid2> <laughs> banyak aja kau aku macam ni sebenarnya. Aduh. Tu <susur> so, um Aku, so aku main banyak game, main game pula aku selalu, biasa orang duk main game, dia suka main game lawan ataupun dia suka main game bola. Biasa orang, biasa kalau orang Melayu ni, dia suka tengok PS2, main bola. Bola, Hai. main bola, main bola. Main bola, Sekian. yeah. Tapi aku, time tu, sebab aku main seorang, main bola boring. Yeah. <laughs> so aku main game, main game cerita. Gear Solid Padahal aku Sampai tu 8-9 tahun je kot 8-9-10 tahun Bapak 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 Aku main shit game <laughs> macam Aku kami. tu pun je dulu Tu pun susah <laughs> Aku masa zaman tu aku... aku cuma berhenti main Valkman je kot Atau uh, Kalau bukan Valkman uh, Pokemon <laughs> hey, Digimon je Eh aku umur macam tu Dah main Final si Fantasy dah apa-apa Ah, berapa? Eh, tapi aku main juga <laughs> Final Fantasy 8 uh, <laughs> Aku ah, ya ya Baru nine. tahu Apa tu Final Fantasy <laughs> Masa <laughs> Final Fantasy Abang abang aku tak Kasih <laughs> sentuh <season laughs> Dia takut aku Save <laughs> dia <laughs> So Aku Main game macam Kami Kau tahu game of kami Yang pasal Shigala tu Okey oh, oh oh, oh, sure. okey. Tapi tak pernah main, main lah Aku main tu pasal 10 tahun Aku main game Persona 4 masa 12 tahun Walau. Oh. Oh. Apa, oh. Apa, ah. <laughs> Aku zaman college baru main Persona 4 <laughs> Aku sekarang ni dah, dah 23 tahun okay. So benda-benda cerita-cerita game macam tu Yang aku main je tau dan aku suka Dan aku okay. boleh follow Dan aku mungkin benda tu macam tak relatable okay. Sebab benda ni bukan semua orang Kalau aku yeah. cakap dengan member-member aku kan Memang hmm. aku tak boleh relate Dengan benda ni Sebab zaman uh, Cara dia main ps tu Cara lain Kan nah, Saya orang Melayu Main FIFA Sebab dia yeah. nak Dia nak main bola Orang yeah. kata Oh gol Aku nak buat gol. Kan Berbalik ada cerita yang Macam oh Benda ni cool Dan aku rasa cool So But In a sense Benda yang kau Kau rasa cool pun Macam kau tengok Steins Gate lah kan Kau uh, Macam Faiz kata Dia tengok uh, Dulu dia tengok Steins Gate Dia rasa Steins Gate tu cool Aku tak adalah kata Me, apa ni menunjukkan penghargaan terhadap cerita cantu tak baik sebab benda-benda hmm. cantu juga yang membentuk pemikiran kan, ha. macam kanak-kanak aku kan masa game-game macam tu aku tak adalah nak nak interpretasi nak buat nak analisis masa aku uh, 12 tahun 10 tahun macam tu kan tapi sebab aku dah didelahkan awal aku boleh appreciate benda yang datang kemudian kemudian. kemudian. sebab Faiz dah tengok science gate dah tengok dah biasa dengan benda mula-mula mungkin dia tengok Naruto mungkin dia tengok benda-benda uh, macam tu lepas tu dia dah start tengok uh, cerita macam science gate tu dia dah tengok mula senen. lepas tu tengok Parasite baru minda dia macam buah wow. kan wow <laughs> So benda macam ah, tu saya... juga benda yang macam yang jadi kat aku. Ah, so macam starting point kau yang bila kau minat cerita ialah start dari gaming cerita lah. Cerita dari game lah akhirnya. Cerita dari game lah. ah. tanya. Masa, masa aku zaman sekolah menengah. Asrama balik sebulan sekali. Balik ah. sebulan sekali untuk weekend saja. Kalau kau dapat cuti seminggu tu bersyukur lah. Ya. Yeah. Apa ah. tahu aku tak bersyukur Eh. Aku tak ngulang pun. Patut aku ngulang. Kuat kan masa tu tapi tak pun. So tak tahulah. Dia bersyukur ke tu macam sumpahan. Tak tahu. Anyways. Um, masa aku form 2, form 3. Ataupun form 1. kat tempat tafis tu orang, budak-budak Selangor. Hmm. Ada juga yang orang tukang baca komik. Tukang baca ataupun. Oh aku start baca komik masa aku 11 tahun by tu. Hmm. Oh, Oh lama juga. Encik Egya. Egya. Egya teruknya aku baca EJ, <laughs> <laughs> Last of the Tool kan masa tu. Ah, aku kena ah. admit masa aku sekolah macam baru form 1 kan aku sebenarnya start baca GTO, uh, Kota Makari dengan uh, AG tau. Saya komite AG. Siapa tahu ya. cerita ni? Ya, aku umur 13 tahun aku tengok apa eh? Aku rasa aku tengok Naruto lagi time tu. Aku aku tengok cerita yang heavy time tu. Itulah. Lepas tu masa aku sekolah menengah tu aku dah start ah. tengok anime. Mula-mula aku index Lepas tu aku baca novel SWAT online. Novel dia tau. Yang kat bangkas ha. pertama yeah. tu. Tahun 2010. Kau yang, korang yang dengar ni. Jangan nak cakap so boring masa tu. So novel dia okay <laughs> gak tau. Kalau <laughs> no, aku pergi ke wahara tak boleh rancang cerita. Cerita dia hampir. Cerita ha. dia Sebenarnya kan. Tapi cerita-ceritaan uh, dia still bagus. Betul. Hmm. Aku aku setuju. Kalau aku, kalau baca novel. Di, no, like novel aku boleh kata like novel. Uh, Reki tulis novel lagi bagus. Sebab Reki dia tulis novel, dia ada feel tau. Aha, betul. Pos somehow dia dia punya prosa tu tak terlalu tak terlebih. Aha. Dia dia macam cukup garam. Dia macam kau masak nasi goreng kan, cukup Aha. rasa. Betul? Dia cukup syarat. Aku dulu memang binge lah. So, online tu volume first yang I first tu. Aku baca dalam sehari. Dan best gila. Betul. Aku rasa macam pembentukan pemikiran aku yang paling ah uh, ni lah paling orang kata <laughs> uh, aku pun nak blur dah dia dia apa <laughs> bagi epifeni. ah uh, aku ada epifeni. aku aku ada epiphany aku masa aku form 3 aku tengok cerita Puella Magi Madoka Magica damn cerita tu best doh aku tak pernah tengok kau okay. tengok cerita macam tu Faiz Aku tak nak spoil apa-apa okay. Cerita tu keluar 2011 okay. Cerita tu pun okay. bila nak mati, <laughs> <nak> mati. <laughs> Bila tengok mati. cerita tu 12 episod je <laughs> <laughs> Aku nak cerita pun tak jadi Sebab aku tak nak spoil <laughs> engkau Memang <laughs> <Okay, laughs> je ya, Tak boleh spoil anything langsung Tak boleh spoil Sebab cerita tu Cerita tu akan Untuk aku kan Untuk orang biasa Dia akan Evoke <laughs> a sense of Satu Sedih Biasa aku cakap emosi. Dia akan rasa sedih Dia akan rasa marah uh -huh. Tapi aku tengok cerita tu kan Aku rasa macam Damn This is fucked up But this is how It is uh -huh. ah, Ya yeah, dia, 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 dia Macam kalau plot twist dia macam tu kau, kau rasa macam Benda tu tak dipaksa Dia macam Memang memang macam tu kesan dia Macam tu It's <laughs> like macam Contoh cerita kan Cerita tu Contoh cerita Aku reference cite incredibles eh incredibles yang first movie tu ingat ha oh, yeah. huh? yang oh, macam okay. syndrome sin tu kan okey okey daripada ah uh, mr incredible tolak dia tak boleh jadi sidekick sampai uh -huh. dia jadi villain syndrome tu okey ha? dia tak force tau dia punya transformation tu and in a sense dia akan jadi macam this makes sense even though this is bad this is yeah. Ah, okay. Happens when you do something ah. like that. Bet betul. Kan? This is what happens when you uh, reject someone yang idol kau. Betul. Dia boleh jadi insaf ataupun dia boleh benci kau. Betul. Ha, betul. Kan? Bet betul. Kan? So, perasaan tu yang aku rasa masa mandukan majikah Dan aku tak faham perasaan tu. Oh. Aku tak Asyik. tahu kenapa aku kenapa aku rasa benda macam ni. It's like kalau contoh kalau game Okami tu kan, aku kalau ending tu aku aku ni lah Menitis air mata lah Pada Umur aku 11 tahun Itu biasa lah ah. Sebab cerita tu memang Heartwarming Kan ah, tentu. It's, it's about um, Kepercayaan Pada diri sendirilah Walaupun dia cerita pasal uh, Dewa Dewi ah. Tapi nak cerita pasal Maduka Majika ni Aku sampai Aku tengok Aku nak cari semua benda Pasal Maduka Majika Aku rasa macam Damn Apa benda dia punya muzik ni Kalau kau dengar muzik dia Daripada uh, UK Kajura ia, uh, Muzik dia sangat Influence daripada Muzik Arab dengan music Celtic. Walau. Music dia kau biasa akan dengar kalau kau tak cari. Sebab masa hmm. Masih, kan zaman orang dengar Justin Bieber ya dah yeah, ya dah. Ya betul. One Direction. One Direction zaman Justin Bieber. Dan kalau kau tak follow apa yang dia orang nyanyi, kau tak hip, kau tak kau tak hard. Kau macam eh lapuk lah. Uh, taste orang tua lah kau ni kan atuk. Kan. Nah. Anyways, <laughs> um, sampai muzik dia aku cari Aku cari dia punya cover music, aku cari dia punya analysis Twitter, aku cari dia punya fan theory, aku cari dia punya forum, aku cari semua benda, kan? Aku cari dia punya interview, dia sampai aku dah tergilakan mencari makna apa yang aku rasakan. Dia, oh, dia paham. Dia sampai macam tu, sampai aku dah sesakan diri aku tengok video essay selama 2 jam tak henti sejam tak henti cerita pasal analisis cerita atau sinematografi sebab itulah masa zaman tu juga zaman YouTube mula naik dengan contoh every frame a painting tahu dia punya YouTube channel Uh, yang tu saya tak tahu Tapi uh, Masa tu memang saya Banyak follow uh, Anime reviewer jugalah uh, Anime review pun satu Aku suka tengok Cinematography review Macam cine uh, video essay Pasal movie Oh. So Apabila Aku dah biasakan diri aku Baca benda-benda macam tu Dan tengok benda macam tu Dia makin lama Makin aku Mula faham Apa yang aku rasa Makin aku dapat Perkataan-perkataan Yang boleh Mengekspresikan Aku punya perasaan Dengan tepat lah sebab masalah orang uh, Borak ni kadang-kadang Dia tak tahu perkataan apa yang dia cakap Betul Lagi-lagi dalam Melayu lah Melayu dah lah cakap Kata dasar Kata pasah Kata apa lagi kan Kata-kata <laughs> <laughs> kan? yeah. Dalam Melayu ni Kalau kau cakap secara, secara casual Tunggang terbalik Lepas tu kau mengharapkan orang yang dengar kau tu faham konteks macam kita ni orang Jepun pula kan Etika kerja tak nak ikut pula Bengong betul Anyway lek, lek Itulah cerita aku Aku tengok Madoka Magica Dan time tu juga uh, Tambah lagi satu cerita yang zaman tu aku tengok Yang aku rasa ni gila Fate Zero Oh, Fate Zero Wow Masa aku form 3, form 4 Sebab aku masa 8 tahun tu Animax uh, Fate Animax kan Aku minat cerita tu So ah, aku, aku, aku macam nak follow lah Aku tengok Fate Zero First masa Zaman college juga Tu pun aku sebenarnya tak faham sangat dengan cerita tu dia ada bagi aku rasa something tapi aku tak aku tak faham so aku tengok lagi sekali bila dah tua sikit macam in a way boleh mula faham sikit <laughs> walaupun aku tak masih tak dapat nak express apa yang aku faham tapi aku macam ah okay Fahamlah kenapa cerita ni dia ending dia macam tu gitu uh, it's like aku kena admit uh, sebenarnya kan Facebook aku tak tengok habis uh, aku macam blur <laughs> Tak sebab Fat Zero ni dia slow tau Dia Slow dia nak mati Slow Dah, Aku dah lah. boleh follow sebab aku fan dari awal Ah ha, dia Masa berlawan pun Ya Allah Bercakap panjang lebar Bila nak lawan ni <laughs> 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 Tapi sebab time tu aku Time tu aku sekolah asrama kan So masa ha. aku tengok cerita Sebulan sekali kat rumah Binge je lah nak mana Ha. Tak, tak ada kena ya. binge ke Berbaloi lah agak kan aku binge Okay ya, berbaloi lah baloi, ya. So, uh, dah tengok pasal anime Mulalah lah pasal komik sebab aku pun baca komik kan tuk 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 tup -tu -tu, masa uni jumpa lama dengan hasil ah. Dia member dia orang Lepas so, tu perasan lah aku pandai gak sebenarnya kan ya. <laughs> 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 Pandai gak lepas, ya Memang pandai Itulah origin story atuk <laughs> So Quite interesting guys So, uh, so dia, dia dia macam dia... so inilah tajuk podcast kita Origin Story of All the Members. <laughs> <laughs> kan <laughs> boleh? boleh boleh lah kan. Boleh lah boleh <laughs> lah juga aku, aku rasa origin story aku secara orang kata plot twist tak plot twist aku rasa biasa je. Uh, like tapi tak, standard cerita pun kena kena tambah-tambah drama sikit baru nampak menarik. Tapi sebab aku cuba nak mendalamkan korang dalam apa yang aku rasa, apa yang aku alami tu kan. Cuba, cuba carikan cara nak buat dia relatable macam tu lah kot ha. faham orang malas nak buat kerja sama je yang Atuk cakap pasal orang Melayu ni kan aku secara personally rasa orang Melayu ni dia jenis apa rational dengan apa tenang lah bukan kreatif ya kreatif tu betul tapi apa yang aku nak cakap adalah orang Melayu kalau konsep emosi ni dia macam tak berapa boleh relate kot Oh, tipah. faham. Aku rasa orang Melayu ni dia macam dia hal emosi ni dia orang macam kalau rasa benda tu praktik, tak praktikal dia orang letak ke tepi. Macam tu lah. Sebab aku rasa Melayu ni masyarakat yang praktikal lah. Dia apa dia buat, apa dia fikir, dia akan fikir adakah benda ni praktikal untuk aku. Ah. Tak pun adakah benda ni menguntungkan. Yang tua kan. Ha. Ah. Mm -hmm. Rasa jiwa Melayu ni dia macam zaman kegemilangan kerajaan Melayu lah kan. Dia ada sebab praktikal dia berat seni dia kan. Ha, seni pun praktikal. Modern modern Malaysia ni dia lagi mem, apa ni mengambil aspek praktikal daripada seni. Ya, betul. Even kita punya hasil kita punya cerita pun dia nampak praktikal, I think. Dan satu lagi yang saya perasan kalau orang Melayu ni kan kalau mereka macam beremosi atau macam hadapi masalah macam nak masalah dengan konflik tu rasanya akan dianggap mengada-ngada tau atau lemah. Dia nak lemah tu aku tak pastilah tapi kalau mengada-ngada tu mungkin betul sebab benda emosi ni pun dia macam tak praktikal tau biasanya. Sebab tu dia orang sebab tu aku bukan okey bukan dia orang lah kita lah. Aku rasa sebab tu kita macam tak tak begitu fikir sangat pasal kenapa kita rasa macam ni apa macam tu sebab kita dah memang biasa fikir praktikal. Kan macam cara kita cakap pun. Kita cakap cara yang paling senang tau. Ha, ada ha. Ma <laughs> dia macam. Saya paling nak shortcut. Kita kalau boleh nak shortcut for everything. I betul. Biasa orang kata aku pergi ke kedai naik kereta. I went to the shop by car. Kalau kita cakap dalam kehidupan seharian kan macam. Weh Minah uh, kau pergi mana tadi? Oh aku pergi. Aku pergi kedai. Eh tau hari. Dia macam dah lah kau kau separatekan ayat yang simple tu kepada dua frasa yang lagi pendek lagi senang kau nak proses. Ha. Tapi kita buat cantu terlalu banyak sampai kita hilang kesenian cakap tu. Ha. Dia praktikal. Kan. Sebab dia praktikal untuk kita lagi senang nak proses, lagi senang nak fikir. Lepas tu bukan tu saja kita kita boleh simplifykan lagi sampai ada satu perkataan kita boleh guna untuk multiple perkataan. Sayang. Ha, macam sayang. Sayang. Kan? Sayang. Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang, ayuh, sayang. Ayuh, Apa je tu? Sebab <laughs> tu so, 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 kadang-kadang aku tak percaya kalau orang cakap uh, Melayu ni senang nak faham. Eh, Melayu ni... Susah nak faham. Hmm. Melayu ni memang susah nak faham. <laughs> Taklah. Untuk aku lah, untuk aku sebab konteks macam ni. Ha. Dia macam, Matthews ni macam bahasa Jepun yang banyak konteks dan macam tu tak? Yang banyak tersirat daripada tu surat. Ha kita dulu pun ada yang tersirat kot. Dia banyak ada. Banyak-banyak. Kalau biasa baca puisi memang nampak tersirat dia tu ada tapi yalah kita pun puisi tak baca sangat. Aku sendiri pun tak baca sangat secara jujurnya. Atau aku cakap masyarakat moden Malaysia sekarang ni dia ambil yang praktikal daripada yang seni. Ya. Yeah. Seni seni yang praktikal pun seni bela diri silat. I mean aku tak adalah <laughs> nak kata silat <laughs> tu silat tu tak power ke apa tapi kalau kau tengok YouTube komen pasal silat in Malaysia kau tengok lah apa ni tentera-tentera keyboard warrior Malaysia macam oh silat ni boleh membunuh orang <laughs> it's like okay cara oh, benda boleh, kan. boleh bunuh, orang <laughs> uh. It, it's like kita menggembar-gemburkan uh, seni tu tanpa menyenikan seni dia dia orang orang tak tengok aspek seni tu tapi orang tengok apa macam mana? Orang tak tengok seni yang terdapat dalam seni, orang tengok nilai yang terdapat dalam seni. Ah. ah. Sebab tu kalau aku tengok review buku pun biasanya, biasanya kalau orang cerita apa yang, yang dia suka pasal buku ni, oh, sebab message dia which is aku rasa okay okay je sebab aku, <laughs> untuk untuk aku okay lah untuk aku okay lah sebab aku sejujurnya plot ke apa benda yang seni ni pun aku tak mahir sangat so in a way benda tu macam berguna juga untuk aku tapi kalau untuk orang yang apa sangat utamakan plot ke apa ke mungkin dia orang akan anggap message ni is like cheating ya boleh really faham dia macam kalau untuk aku aku sukalah uh, message tu sebab uh, aku sendiri kalau ke apa benda-benda yang teknik ni aku belum pandai. So aku lagi suka kalau pembaca dapat mesej tu. Tapi kalau untuk penulis yang dia suka dengan teknik, diorang akan rasa apa mesej ni is like cheating lah. Dia macam cerita ni tak sedap tak apa. Asalkan mesej dia syarat macam tu. Diorang akan fikir macam tu. Set aku, aku still tak jumpa lagi reviewer Malaysia, reviewer Melayu yang review cerita yang aku nak tengok review dia. Ah, uh, bukannya Pak Is buat review komik ke ke? Aku buat review komik tapi aku tak tahulah the best ke tak. Aku bagi aku suka hati aku lah. <laughs> tapi tak tahu best on video tu kalau mah kau yang sebab aku review buku kau, apa pendapat kau? Aku suka je cuma kalau Pak Is tanya, Pak Is nak apa nama jujur ke? Hmm, jujur lah tak buat. Oh, oh, oh. Um, tak, tak, lah, tak, lah, oh, ni pun like, uh, best <laughs> Jujur <Yeah. laughs> okay, kalau, kalau jujurnya macam like Tak kata je Because apa uh, nama Sebab saya ada juga tau uh. Banyak cari Apa uh, nama macam komik Tapi takat ni memang Komik daya je Yang uh, Pak je Yang bagi review Yang video So memang Nice lah Pak Is memang jujur Terus terang tu tu benda saya suka Cuma Sangat Bukannya sangat sekejap tau Tapi Pak Is tak tunjuk dalam cerita tu berkenaan apa secara ringkasan dia lepas tu Pak Is tak beritahu ah. yang apa yang buat Pak interested dengan cerita tu oh ok ok okay. Ah. kalau aku pula sebagai penulis aku suka aku sukalah kalau pembaca dia macam dapat uh, dia dapat apa terangkan mesej Kepada pada aku itu cara dia orang nak apa appreciate cerita aku cuma kadang-kadang kalau ada orang dia macam kata cerita aku tak best sebab plot twist dia hampir ke apa ke aku macam Aduh. Tak, takkan tu takkan tu je ah. kalau aku aku kecewa kat situ lah so kalau kalau pembaca aku dia cerita pasal apa ras, apa dia rasa apa yang dia, dapat tu bagi aku aku suka yang tu so kal, so dia dia macam kalau aku tengok cerita pun kalau aku dapat perasaan tu kalau cerita dia macam simple ke ataupun dia tak mind blowing ke apa aku tak kisah sangat Diasarkan dapat perasaan tu Setiap orang Setiap orang ada Kata-kata Kata-kata dia sendiri kan Betul-betul Cakap perasaannya sama Haa Kalau boleh kan ni, ni sebenarnya Aku punya macam hajat lah kalau, kalau boleh kan Kalau aku buat cerita Aku nak orang tu Buat analisis tau uh, Terhadap cerita aku Yang aku buat Kalau boleh tak Macam apa yang Mereka nampak uh, Apa yang orang Macam bagi review Haa uh. uh. Uish, agak susah lah juga kalau nak bagi analisis sebab not everyone boleh buat benda tu. Yang tu lah. Ah, uh, memang not everyone boleh buat benda tu. Cuma kalau boleh lah aku harap sebab aku harap macam orang jadi macam pandai, bukannya pandai tahu, tapi macam like gain something lah. Dan kalau boleh aku nak macam uh, aku macam nak tengok apa benda yang aku nak dia orang buatkan aku terkejut lah. Apa benda yang dia orang dapat dalam cerita betul, yang aku buat sebab, tu. Betul, betul. Sebab tu saya suka baca review yang kalau dia cakap pasal message tu, bila dia cerita pasal message tu kita rasa ah dia dapat something dari karya kita. So kalau dia cuma cerita pasal teknik, kalau aku yalah mungkinlah kagum sekejap tapi bila fikir balik so yalah so what lah. Ah so so what lah. So what? Ah ha, sama juga kan. Ah so kalau twist dia buat aku kagum pun aku macam yalah kagum masa tu je lah lepas tu tak fikir apa dah. Tak ingat dah. Ah tak ingat dah. Tapi tak semua orang sama dah juga walaupun kau Cuba tunjukkan satu mesej Tapi tak semestinya orang lain Semua dapat mesej yang sama Betul uh, Dia macam kalau boleh Aku tak naklah orang apa uh, Review karya aku Cuma da dari sekadar teknik saja Sebab Mungkin sebab ni pun dari insecurity aku juga Aku pun tak rasa uh, Cerita aku Hebat dari segi teknik Aku tak anggap cerita aku macam tu lah Tapi kalau Orang dapat mesej tu Bagi aku macam Haa uh, Okay Aku dah capai apa yang aku nak Macam tu lah Betul lagi-lagi kalau Diorang macam dapat Something yang berbeza Sebab Kalau boleh kan Aku macam nak One thing kan kalau, kalau pasal membaca kan Bila kita baca ni Dia bukannya macam Kita hantar, Macam bersuap pada orang Terus tau Tapi macam Orang tu macam Dapat sesuatu Berdasarkan daripada Diorang punya pengalaman Sekali lah Nah, nak bagi pengalaman, nak bagi dia orang apa? Makna baru tu, ah ha. pada aku itu kebahagiaan terbesarlah sebagai pengkarya. Kalau memang. dia dapat dia dapat buat, dia memang shock lah. Nah, betul. Jadi masa kau orang buat cerita kan, memang kau orang dah bukan. Jadi masa Ni aku resume saja lah. Jadi masa korang buat cerita, korang memang mengharapkan some, orang dapat lah. Orang dapat something lah daripada cerita korang. Bukan, bukan just untuk express. Just untuk uh, express maksudnya? Express kan korang punya pemikiran ke apa. Tak ada sebab, sebab aku baru lepas baca interview yang pelukis oleh Sumi Pumpun. Ah, dia kata lah kat, ada hidden meaning tak masa korang, masa dia tulis oleh sumi perempuan dia kata tak ada memang aku tulis tu untuk express diri aku apa benda yang orang dapat aku tak fikir pun benda tu jadi kalau korang macam mana untuk, so, untuk aku kan memang first thing aku memang like memang fikirkan nak expresskan apa yang aku fikirkan lah especially apa yang aku rasa macam ada satu suara yang ada dalam diri aku ni aku kena bagi tahu pada orang ramai macam bukannya macam wake up apa oh, tau tapi macam like benda ni terlalu important walaupun aku tahu suara aku ni tak penting macam tu lah oh. mm -hmm. dia dia macam berbalik kepada orang kata apa yang pembaca dapat ada orang yang biasa ada orang kata meme lah yang kata penulis ni menceritakan keadaan langsir yang biru menceritakan bahawa dia jadi sedih Meanwhile, <langsir> the, the, <laughs> so, meanwhile, the writer is like, the blue the curtain is blue because it's fucking blue. Not, yeah, then, juga. Clea, sebab uh, first thing bila aku buat cerita pun memang aku fikir aku just nak apa you know just nak express diri je just just nak having fun je Aku ha -ha. just nak baca cerita yang aku nak baca Aku Betul. nak having fun dengan apa aku baca Itu je tu. But then it becomes a question of Apakah nilai sesuatu karya? Dari mana Dari mana datangnya nilai satu karya? Benda tu jadi tricky tau sebenarnya Sebab kalau cakap pasal tu Because Setiap orang ada different punya nilai tau antara diri masing-masing. So, kalau pun aku angkat cerita aku ni ataupun kira-kira lah, anggaplah aku angkat satu buku aku ni kan. Aku anggap dia macam emas Bagi orang lain dia sampah tau nah, Memang Itu tak boleh kawal juga dia, dia berbalik pada apa nilai tadi kan Dia macam Kadang-kadang macam Ma pun kan Ma buat cerita Dia tak tahu nilainya Tapi Dari mana datangnya nilai Yang pembaca dapat <susuk> Daripada harga buku <laughs> ah, Daripada harga daripada. buku <susuk> <Dia> ma, <lawaknya susuk> ma. Hmm. Okay Ma Okay fine Aku buat lawan <susuk> apa Tapi <itu. susuk> <laughs> uh, Dah jadi yang tu susah lah Bukan susah macam mana lah. At least dalam cerita tu bagi kena bagi satu benda yang jelas. Untuk aku lah kan nilai satu karya tu dia bergantung kan dari pihak penulis ataupun uh, pembaca tetapi dua-dua pihak. Meaning masa pembaca pun pembaca dapat rasa penulis pun dapat rasa macam mana? Contoh macam Okay dia macam tu. tangan lah. Uh, it takes two to tango. Uh, ah yeah, ya, it takes two to tango. Because when you kalau aku kita buat podcast ni untuk orang dengar. Contoh cerita, kita buat podcast ni untuk orang dengar. Tapi kalau tak ada orang dengar, podcast ni berbaloi tak? Well, dia cuma boleh je kita katakan berbaloi sebab kita shock ni. Kita have fun here kan? Ya, yeah, tu lah layer. Tapi uh -huh. dia bertambah apabila orang makin lama makin tengok, orang makin lama makin nak komen, makin nak engage dengan topik tu. Sebab tu lah macam isi sesuatu karya menambahkan lagi uh, nilai sesuatu karya contoh kalau kita tengok video essay pasal macam mana satu director ni dia direct cerita kita dapat tahu bahawa macam fight scene kan fight scene kena clear, kena clear. pasal kita bagi contoh kalau kalau untuk uh, director tu tak semestinya dia target fight scene tu memang adalah fight scene memang biasanya koreograf ada planning tapi biasanya tak adalah sesuatu makna fight scene tu semestinya di tangan di director je Faham tak? Director tu mesti pernah tengok cerita yang lain, fight scene yang lain. Lepas tu dia pun mencuba untuk buat fight scene sendiri yang lagi bagus, kan? Hmm, betul, betul Dan daripada fight scene yang lagi bagus tu, dia menambahkan lagi ha, nilai fight scene yang lama yang jadi rujukan tu. Hmm. Sebabkan fight scene yang lama tu lah yang membentuk fight scene yang baru. Nilai yang lama lah memperbaharui nilai yang lama. Jadi apa yang macam nak sama guys kan ya? Dia dia macam mana nak sambungkan benda ni <laughs> Dia reference ke? Rujukan? Bukan. Akhirnya uh, macam kesimpulan daripada apa yang Atuk cakap ni. Itu maksud Pak Is. Ah. Dia macam seorang pengkarya ni pada masa dia berkarya tu dia kena express himself has express his thought tapi pada waktu yang sama dia kena juga bagi satu message yang jelas supaya orang tak misinterpret dan dia kena cuba juga untuk buatkan satu starting point untuk diri dia lagi improve Biasa biasa message tu aku untuk aku message tu tak perlu pun sebab macam kawan-kawan, macam kenalan asif daripada sekolah yang jadi pakar motor. So, Message tu untuk aku tak penting. Yang penting apa yang nilai asal. Apa nilai asal yang... Apa tujuan utama dia buat tu? Yang tu lah. Penulis oi um, Penulis pun pun mungkin tak me, tak mah uh, tak berniat nak bagi mesej apa-apa tapi dia masih lagi letakkan nilai dari dirinya dalam karya pun pun tu. Ah, okay. So, dia, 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 yang paling penting dia honesty lah, honesty dalam ah. karya tu. Ah, lah. jujur. Ah, ah kejujuran, ke ke right, uh -huh. ke Benar. Benda tu yang membuatkan cerita tu menjadi relatable dan disukai baca, orang suka nak baca. Ah, okay. So, we um, kita end kan dekat sini. Eh, hey, hey, eh dah berapa lama je kita cakap aku tak tahu. <laughs> Satu jam, <laughs> jam. Lebih jam. Satu jam, satu jam dua puluh dah. Topik, topik kita sekarang ni awalnya topik kata penuh, pros <laughs> cara proses nak tulis. Ha, ha. Sepatutnya proses nak tulis tak <laughs> aku, rasa, aku rasa untuk podcast kali ni akulah punca ni. Akulah punca ni. Jadi <laughs> <laughs> ya, nanti aku Eh tak kita apa. Kita, uh, title. Alam biasa uh. dah buat tiga kali dah tak pernah lagi on topik. <laughs> Cuma shock sendiri kan Orang Pasal Cuma kali ni Saya rasa macam uh, Hasif uh, Main stage kita lah Kali ni So saya rasa tu Sukses juga tau Maksud Ajar dah apa Hasif adalah Main stage kita Kini orang yang Utama bercakap lah uh, boleh. <laughs> Hasif boleh karok kot Nanti dia macam jadi MC Disney Karol. Ha -ha. Okay. Uh, last kata terima kasih kepada korang yang mendengar. Kami sangat hargai. Dan subscribe, like, share benda yang wajib dekat YouTube. So, selamat tinggal. Bye-bye. Bye. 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 Bye.